kalau dia suka sini, kenapa lain tempat tak suka? Itu kita kena berhati. Papan kayu macam papan kayu. Satu. Kedua, tutor position tutor. Salah pasang. Itu frekuensi. Mungkin suara sini terlalu kuat. Bibi cahaya also. Cahaya sebenarnya bukan masalah yang terbanyak. Ingat, bulu bila dia masuk, biasa dia malam kan tu. Betul. Dia dulu malam, dia lihat malam kan. So malam mana ada cahaya, tak ada cahaya dia. Tapi dia adaptasi. Cahaya lah ada kita nak sedikit cahaya adalah untuk menghalalkan itu bulungan tu ke lawan. So bulung bila dia masuk rumah, bulung balik. Bila bulung balik itu dia masuk itu bulung rumah, dia ikut dia punya GPS satu. Kedua, dia ikut dia punya kalau dia sudah ingat tempat ini, dia sudah set dia punya GPS. Okey, tempat ini sesuai, masuk keselamatan. Kemudian tempat itu kayu dia ada power line. Last kali kenapa bulung itu tidak boleh duduk selama, sebab pengairan aliran udara. Aliran udara. Lepas itu sudah kita. Okey, sekarang kita balik ke surah 6. 2.2. Okey, kita tahu kita punya papan. Adakah papan kayu, papan silip itu ada bergaris lah. Lepas tu muka kayu itu dia licin ke atau ada kasar. Ini kita kena berhati. Ketiga, lepas tu kayu itu adalah kotor atau kotor. Mungkin ada sarang lapa-lapa ada. Ketiga, sarang itu kayu itu ada nanti serangga lah, nanti selipas. Ini gambar. Kadang-kadang kita ada jumpa, kenapa ini burung? Boleh. Panjang. Kenapa ini sarang kapus lah? Terjadi sarang, bentuk sarang. Dia tarik panjang, lepas itu sedikit saja. Apa sebab? Mau belajar. Banyak. Memang banyak. Biasa kalau kita dalam rumah kita burung lebih 100 ekor biasa dia buat macam ini. Satu, Di booking. dia pindah. Kenapa dia pindah? Ada musuh. Bukan musuh. Kemungkinan angin, udara dia tak suka. Kedua, kemungkinan ada burung lain kacau. Itu sebab kenapa kita punya papan siribah kita nasihat kalau boleh guna 6 inci atau 8 inci. Sekarang teknik yang terbaru kita nasihat guna 8 inci ya. Kelas kayu yang kelasnya, kecuali melati tak boleh. Nanti memang sebab nanti dia kayu lembut, dia serap air banyak. So memang pula masalah kayu Dulu mati dulu. masalahnya kayu melanti sebab kayu dia lembut, dia serap air banyak. Kayu lainnya macam Cengang. Ya, baik.
Kayu gelas ni, kalau kayu gelas ni ya, dia tak serap air ni ya, itu boleh guna di kebun. Kalau rumah kita di kebunnya dekat sungai ni ya, itu kena guna itu kayu yang gelas ni. Kayu apa? Kayu guna luput ni, macam kelati ke, kayu durian. Kayu jati, kayu jati. Kayu jati boleh. Tapi itu kalau di Sarawak nanti kita ada salah macam mana selesai. Sungai jati belian. belian pasal tu kayu belian Kayu. Oh, kalau buat anak berarti pun cengkang tak pula dia tak kena garis buat itu bangkuannya itu maksudnya yang telah diterakhir dan dikenai sebab nanti pengalaman saya dalam musim hujan belakang ya, belakang ada cerita. Belakang ada cerita. Kita habiskan ini dulu lagi sikit saja. Okey, salah satu sebab kita ada Pasiri apa ni lepas kita tengok banyak kotoran tu boleh dah kita pakai apa ni cukup potajet boleh terima kasih. Gambar ini kadang-kadang kita nampak itu burung baru dia buat tapak salang air liu saja sikit saja macam ini salang tak jadi. semua berarti. Itu sebab kita kena berhati. Kalau ada nampak ini kita kena suci. Ada salang yang tarik panjang macam ini bersama juga. Dia baru belajar. Kena berhati. Dia kena buang. Ini kotoran. Kotoran kena cuci. Kalau ada kayu licin kita kena buat garis ataupun salang palsu. Basuh dengan air garis aja. Ini najis lipat. Bila dia buang najis ini itu burung memang tersuka. Ini parking lot. Okey, kenapa kadang-kadang burung dia buat ini banyak parking lot? Apa sebab? Dia bukan pindah dah. Ya, dia nak parking untuk sendiri punya kumpulan. Dia tamak tu tamak. Rumah saya perlu 2 kali. Bila saya nampak macam mana kita nak tahu ini kumpulan selalu risky katakan ini peta kita sarangan guys, ada burung di pasaran sini, ada yang sikit sini, ada yang sikit sini, tapi burung ada aja. Bukan kumpulan dia, kumpulan lain. Bila dia tertangan, dia buat sini, sebelah sini, dia tarik panjang, kadang-kadang dia sedikit, kadang-kadang sedikit. Kalau nampak dia kumpul macam ini tanda, memang itu supervisor dia. Dia tekan, kita tengok kawasan ini, lepas tu dia parking dulu. Dia reserve dulu. Lepas tu saya nampak, saya tunggu 6 bulan. Salang itu dia tak bentuk. Saya pun pergi cuci. Lepas cuci selepas 1 bulan, dia balik juga tempat yang sama, bentuk yang sama. Itu saya baru tahu, inilah sebelum yang sama. Ini kena mati lah. kena buang tu ya saya. Itu sebab bila kita nampak ini tanda-tanda ini, apa kita keluar, kita kena
Aceh balik. Ini salah satu kawan terangan saya di Kuantan. Apa masalahnya? Apa masalah? Bagi tahu? Si. Besi. Apa sebab? Dia ada sebabnya. Sebab ini kedai bertingkat. Masa MCO lepas tu bisnes tu boleh jalan, lepas tu dia pun naik satu tingkat lagi. Dia guna besi. Lepas tu tingkat kedua dia guna itu kayu ranti. Tingkat bawah ofisan, masih ofisan gila. Selepas 3 tahun dia kata tingkat 2 ada salah, ada burung masuk. Tingkat 1 sikit saja, tak sampai 10 ekor burung. Kita tengok mana yang tempat dia ada itu jaring aluminium steel punya, palu burung dia tutup sana. Tapi tingkat bawah mati burung. Lepas tu dia tanya saya kata, mesti kalau tingkat 2 burung banyak, mesti boleh berkembang dia. Bila saya lawat dia memang burung balik, saya naik atas baru saya tengok, oh ini masalahnya. So sebelum kita buat rumah burung balik ya, rumah kedua kita kena perhatian. Kalau tak ada, kita akan rugi banyak. Tadi kan yang salah kampus dengan patulak ni semua mencuci. Ya, kena cuci. Okey, satu lagi. Bukan surat 6 ke bawah sekali ya, 2.4. Lukiskan posisi burung balik anda. Lukis itu sarang, kedudukan dia sini ke sini ke atau sini ke atau sini, lukis saja. Kita di muka surat 7 kan. Faktor-faktor kepercayaan dalam rumah burung balik kita, dia terlibat populasi lokasi. Lepas tu dekat bentuk rumah burung balik dan juga suhu kelembapan dia. So muka surat 7 nombor 1, lokasi rumah burung balik anda kabupaten anda sajalah, di bandar ke, luar bandar ke, Kuala Lumpur, kawasan industri ke, ladang ke, kebun ke, atau kediaman atau kampung, buat anda saja. Lepas tu topografi ya, kedudukan rumah burung awak di tepi sungai ke, atau dalam kawasan itu ada kolam ke, atau tepi pantai ke, atau dalam hutan simpanan ke, atau dekat itu
1/3. Spesifikasi rumah bulung walik anda panjang berapa, lebar berapa, tinggi berapa tingkat. So tolong lukiskan dekat bentuk rumah bulung anda. Di belakang sana ada kertas kosong, apa boleh mana belakangnya kertas kosong, lukis itu dekat bentuk rumah bulung walik. Kalau macam-macam lukisan. Kalau monyetnya lukis macam ini. Kalau bertingkat baris macam ini. Kalau sisi dindingnya lukis ini, itu saja. Kemudian katakan air tutupnya. Air tutupnya. Macam ini. Kalau nanggernya, cara nanggernya tulis macam ini. Okey saja. Selepas lukis, lubang masuk bulungnya diarah ke timur ke selatan ke utara ataupun ya. Sekarang kita masuk ke sesi yang ketiga, kesan persekitaran sesuai. Bantu macam ini. Kenapa saya nak kamu lukis adalah untuk tujuan adalah untuk memfreshkan rumah anda. Lepas itu soalan ke 1.5, sistem penggunaan dalam rumah bulung walik, apa jenis PVC pipe ke, kotak ke, atau batu angin ke, atau kipas dinding. Buat tanda saja. Kemudian 1.6, lukiskan itu lokasi lubang angin. Saya buat lambat sikit. Betul, saya buat sentuh yang berbangi. Sebagai contoh, katakan lubang angin dari sini sampai sini ada ada yang pada belakangnya saja kena lukis. Sejim 1.5 mana yang terbaik? Okey, 1.5 nya untuk PVC 4 inci nya. Biasa sekarang teknik yang terbaru PVC 4 inci nya. Senang kontrol itu aliran udara. Sekarang kalau tak macam batu angin, kalau pada PVC Tutup saja. tak tulis tengah tu. Nanti sampai kita ini gambar cara macam mana nak ubah soal lubang angin. Pada air tu kan. Ini air tu ada dia ada sendiri kan. Dia alam dia satu. Betul kan? Okey, macam mana kita, kenapa saya tadi nak kamu lukis itu posisi sarang? yang lebih daripada 30. Ada yang posisi sarang di belakang, ada yang depan, ada yang tengah-tengah. Sebab apa?
sebab Ada juga pun ada pengenalan udara. Masalahnya. So pengenalan udara biasa dia dari mana? Dia masuk lubang. LMB. Bila dia masuk, itu sebab kita sini kena glowing kita kena ada satu dinding kan, blok itu angin. Dia sini. Lepas tu angin baru dia ke sini. Bila ke sini, sini kena ada lubang. Lalu angin dia boleh ikut sini keluar balik. Ataupun sini dia keluar balik sini. Bila dia keluar sini balik, so tertinggal sini dia akan patah balik. Sudah kemungkinan 50% ni. So kekuatan angin dia sudah rendah. Dia akan tendang balik, dia akan pusing balik sini ke sini. Itu sebab lubang angin itu setiap dinding sini kita buat lubang. Dengan sini ada belakang ujung sini yang kiri kanan mesti ada. Sebab ini adalah untuk kontrol kita punya angin. Boleh faham? Katakan kamu ni bangunan yang lama punya, ada kotaknya. Kalau dalam itu suhu dengan kelembapan stable, tak ada masalah. Jangan ubah dia. Kecuali bangunan lama itu suhu dengan kelembapan dia berbeza jauh. Kalau kita tutup itu kotaknya angin. Kita pakai balik PVC ni, 4 inci ni. Okay. So macam mana kita nak kontrolkan itu angin? Okey, 1.7 kamu tulis sendiri. Suhu tertinggi berapa, terendah berapa. Kelembapan dia tertinggi berapa, terendah berapa. Dan kita suhu panas tertinggi berapa kamu ni? 33. 37 itu mana masalahnya? 33. Okey. Terendah 30. 27. Awaknya 27 30. Sampai dia sebagai contoh. Okey, tadi kata 33 nya paling tinggi, paling rendah suhu berapa? 29. 29. Lagi 30, 25 ni ada. Ni kalau ini musim. Ini dia katanya ini musim. 32, 26. Okey. Ini bukan kandang. Kelembapan dia berapa? 85, 95. Tidak tahu. Tak ada. Okey, tadi 33 punya kelembapan berapa? Tak ada. Tadi ada, tadi dia kata dia punya 33 paling tinggi. Tak buat. Tak buat. Tak buat. Okey. 32, 26 nya kelembapan berapa? Seven nine. Kelembapan dia 79 paling tinggi. Paling rendah, paling tinggi 95 sampai 9. apa nama? 90. Okey. Macam mana kita nak tahu masalah dalam kita punya belum balik? So setiap rumah belum balik kita kena guna itu meter bacaannya. Lalu kita tahu pengairan udara dia stable ke tak stable. Kalau tak stable, belum masuk dia tak ingat lama, dia lari. Itu sebab kita kena asal balik kunciannya. Katakan suhu ini 20, dia biasa dia biasa 3 saja. Ini tak ada masalah. Ini 10, tak ada masalah, boleh. Kalau ini
Biasa berapa? 4. Ulang sesuai. Ini 6. Ini tak boleh. Ini tak sesuai. Bila masalah ini kita akan meningkatkan ini kelembapan dia, kita akan guna itu humidity kan untuk alat kampus untuk bagi dia buang. Sebenarnya kalau kita nak test itu suhu dalam kelembapan, itu alat kampus ke semua tutup, jangan buka. Kita kaji semula balik, kaji semua balik. Satu lagi, saya ada banyak lawatan itu rumah-rumah ini. Ini kedudukan dia biasa kantong mana? Yang tahu dinding, betul. Biasa berapa tinggi? 5 kaki. Okey. Sebenarnya yang paling betul kantung bawah papan sini. Kantung bawah papan sini. Kalau kita kantung dinding ini ya, panas. Kalau dinding ini arah ke timur ke barat ke, dinding ini panas. So, terjadilah tak betul lah bacaan dia. 7 kaki atau 8 kaki. Ketinggi. Tinggi macam ini. Katakan ini sini bawah ke 3 kaki dari papan sini. 3 kaki 1 meter lah, macam tu lah. Jadi papan sini 1 meter, kantung saja, ambil kawai. Lepas tu setiap minggu kita kena pergi baca, ambil dekat. Kemudian cara dia, setiap tingkat awak kena ambil. Kita tak boleh pasang satu saja ya. Ingat dia keseluruhan rumah sama kan. Setiap tingkat. Lepas tu So je. Atau warna hydrometer. ni akan nampak. Lepas tu cara dia kan, posisi dia. Ada kat situ. Bawah dua. Sebagai contoh posisi dia ni bukan masuk ya, ini buat apa? Kali pertama ini ada satu peta, so kantung sini. Kali kedua kantung sini, kali ketiga kantung sini, kali keempat kantung sini, kali ketiga. Kena baca bilik kawasan ini suhu kelembapan dia semua berapa. Kena tetap. Kalau sekarang awak kita minum kamu minum itu sarang mungkin sini ada banyak sarangan, tapi sini tak ada. Biasa ni penganan ada banyak, ataupun depan sini ada, belakang tak ada. Sebab ni blok, tak ada buat blok. So angin dia sampai sini dia buat jadi libu, taufan, jadi taufan. So sini burung tak ada. Faham kan? Lepas tu, okay, macam mana kita nak ubah soal tengok gambar. Tapi ini sistem pengarah udara tengok operasi burung. Kalau burung banyaknya lain cerita. Kalau burung sikitnya tak banyaknya, boleh ikut sistem ini. Biasa kamu 2 tingkat aja kan? Tiga. Senang saja lah. Katakan ini rumah masuk, tak kisah dia sisi ke, monyet ke, atau air terjun ke,
sini angin masuk. So angin masuk, ujung sekali perlu lubang angin bagi keluar. Tadi yang saya kata kiri kanan, ujung kiri kanan adalah dengan sebahagian saja. Okey. Kemudian ini mungkin di tangga. Okey. Bila angin dia masuk sini, dia patah sini, sini berulang. Lepas tu bawah sini, sini perlu lubang angin. Ujung depan belakang. Tanya yang lubang ini adakah ada yang rendah, ada yang tinggi ke? Macam tu kan? Ya, kalau standardnya biasa 1 meter dari papan sini. Sama juga. Nanti saya bagi tahu apa. Lepas tu katakan ini angin masuk, sini punya lubang buka. Sini punya lubang tutup. Bila sini angin masuk, keluar sini, sini pun buka, tutup, sini buka. Kenapa? Sebab bagi tu angin dia boleh pusing. Dia macam balon tau. Kalau kita tip itu balon rumah itu sudah penuh angin baru itu suhu kelembapan dia stable. Kalau rumah banyak angin dia keluar, sini masuk lagi. So dalam dia keadaan udara dia tak stable. Bila tak stable, awak suhu turun besok jauh. Boleh ikut Okey, satu pada masa itu berapa kali kita kena semak baca itu kita suhu masa kena habis cepat sikit. Kalau cara ni tengok dia lubang banyak. Baik. Macam mana buat? Ini di depan dia. Sebab ini arah timur. Ingat arah timur panas saya sama pergi lubang banyak. Ataupun itu kipas angin, kipas dinding terlalu tinggi. So bahagian itu memang tak ada volume. Okay. Ada satu kesilapan lagi. Kadang-kadang kita fikir terlebih. Kadang-kadang saya rasa ini kapus ini yang mau tetap tinggi sikit. Ya, atas itu sejuk. Kalau cara macam ini, papan pula papan jadi pula. Kedua, ini satu kisahnya. Dia pasang kipas lagi 24 jam. Sebab dia rasa panas. Satu lagi, ini peraknya Ipoh sana. Dia banyak ini lubang mengarah. Lepas tu bawah ada pasang kipas lagi. Tarik ini semua adalah teknik yang salah. Kesesuaian itu suhu 26 antara 30 lah. Tengok kawasan. Bila suhu 32 setinggi, kemudian kelembapan turun bawah 70 salah kita untuk dia akan kualiti jadi jatuh kuning ke gelas ke dengan pecah. So kelembapan yang biasa paling standard 80 antara 90. Kalau boleh jangan lebih 95. Kemudian sumber makanan kita kena adalah kalau boleh tepi di dalam kita datang pokok alam ke pokok semalam ke atau pokok petai alam. Ini adalah tempat itu burung. Di Sabah, Sarawak, Pantai tadi yang
Ini penting. Sekarang ekolokasi, muka surat 8. Sorry, ada tahu. Tanya tumpak lah dalam buah. Ada masalah dia umur dia pula. Ekolokasi ni dia seperti macam bagi burung buat itu GPS lah. Biasa burung dia masuk itu rumah burung walia. Dia akan ada suara macam tu. Tengok okay. Bila burung ini dia masuk itu rumah burung balik gelap ya, so dia akan keluar suara tik-tak. Bila kita kalau depan sini ada barang, dia akan kocek gelap balik, baru dia tahu depan ada halangan. Ini contoh ini gambar tulis sikit. Itu sebab bila kita nak tarik itu burung, kita tukar suara, lepas tu burung ramai main sini, burung banyak main sini. Tetapi kenapa burung dia tak menjinak dalam? Ada sebabnya. Yang utama, yang penting itu dekat. Sekejap. Pasal itu ekolokasi tadi, boleh ya? Boleh. Pasal ekolokasi nombor 2 X. Kalau sini frekuensi Pulau Balik 4,000 hingga 16,000 kilohertz kan? Ya. Kita punya Twitter piezo atau magnetik, dia punya frekuensi berbeza. Ya. So bagaimana ekolokasi Pulau Balik di atas Twitter, piezo sama magnetik yang berbeza frekuensi itu dengan ekolokasi frekuensi Pulau Balik? Okey, senang saja. Kita baca limit dB. Limit dB, frekuensi dB dia. Kalau suara dalam, bilik dalam dia biasa 50, antara 55 dB dia. Kalau suara tarik, ini suara dalam ST ya. Kalau suara tarik biasa 60, antara 65 dB. Kalau suara luar SL 75, antara 85 dB. Saya tak kisah saya pernah dalam itu, saya pernah suara biasa, tutor biasa ke atau coin yang tutor. Yang penting kita baca ini dB dia berapa. Meter tu kat mana? Meter bacaan dia tu jarak dengan speaker tu jauh mana? Kalau dekat lagi tentu kuat lagi. Kalau di bawah kurang sikit kan? Di mana sebenarnya? Ini soal bagus. Ini tutor, dia tembak jauh berapa? Boleh tembak jauh berapa soalan dia? 5 meter. Lagi? Belajar. Kalau bisumnya biasa 1 meter saja. Jika dia sendiri 1 meter saja yang bunyi yang sedap. Bila dia burung itu lepas itu kita dekat kita dia tak dengar. Itu sebab kenapa kita punya tutor position kena 1 meter sambung kan? Itu sebabnya. Kedua, kalau saya tutor saya pasang
tambah 1 meter sama 2 meter. Boleh tak? Guna juga yang berkualiti. Tetapi masalah juga, bila soalan kuat sangat, gema dia tentang balik. Frekuensinya akan naik 65. Ya. Apa beza DB dengan frekuensi tu? Sama ke? Frekuensi dengan DB. Frekuensinya DB adalah untuk macam kekuatan suara dalam kawasan ini. sekitar. Sekitar. Sini boleh frekuensi. Apa beza DB dengan frekuensi? Apa beza dia? Sains sikit. DB adalah bacaan dia. Kekuatan bunyi. DB Kekuatan bunyi dia. Frekuensi adalah jauh dia. Frekuensi Jalan dia. Berapa tembak berapa jauh. jenis dia. Sekarang ini kita punya suara bunyi semua dalam rumah. Bila rumah itu kita kena tengok itu TV. Keseluruhan. Kadang-kadang kalau rumah kita tingkat bawah kita pasang filter banyak, tingkat atas kita pasang filter sikit, dia pergi cek TV dia lain-lain. Betul. Bila kurung itu banyak, TV dia mesti rendahnya. Kalau kurung itu sarang ulang, TV nya mesti tinggi. Dalam itu app telefon smartphone kita boleh download itu app. Selalu ingat, bila burung masuk, dia akan bilik itu kalau tiktak soal dia. So bila soal tiktak, Pun install dia masuk. tapi kalau dekat rangkap tinggi itu saya nak tahu jarak dia ukur tu macam mana. Sini ada amanah. dia pun tak tahu apa. Sini ada amanah. Sini bak kosong, baru dia masuk. Okey, bila dia sudah dapat baca, dia akan buang tai. Tinggi sana, dia akan buat tai tanda. Ini selamat saya masuk, selamat. Lepas tu dia masuk ke tempat inap sini, dia akan cari lagi. Itu sebab kenapa kita masuk ke rumah burung malih, kita kena selalu tengok tinggi sana, ada tai semua. Kalau ada tai bulu masuk ini, tempat keselamatan dalam masalah. Ini cameras pun tak boleh pakai, tak boleh guna. Apa sebab? Oh ya. Lagi? Panas. Licin. Licin. Licin tak boleh pegang. Licin dia bila dia evaluasi dia tendang, dia tak dapat. Licin. Kita satu. Pakai kapek. Kapek boleh, kapek yang kasar tu. Kapek kasar ni boleh. Licin ni tak boleh. Betul. Kain je. Bukan tak boleh, tapi perkembangan dia lambat naik. Belum dia lambat naik, dia kena ambil masa bentukan itu GPS. Kabel tak apa tu. Kabel tu tak apa. Dia nak halang cahaya. Ada orang bila kita kata kena buat itu kantung papan, dia mau jimat, dia guna baja dia bag atau plastik. Ini pun tak sesuai ya. Tadi di TV saya sudah cerita lah. Suara sebenarnya suara kat belakangnya suara. Ini position biasa LWB, masalah LWB lah. Sebab tu dia orang jadi dia cek lagi dia bagi saya. Dia tak ada dia. Dia kena share kan. Malah dia akan beli ni dah asap ni. Ini air terjun lah, air terjun. Biasa dia orang pakai itu pasang itu filter lah. Ke sini.
Tapi kalau kedudukan dia, filter dia ada langkah tentang ini ya, dia soal tentang itu puluh yang kita dapat masuk. Ini kena perhati. Satu lagi, apa jenis filter yang sesuai? Kadang-kadang kita guna font filter ni, font filter dia tepat jauh. Belum dengar dia kumpul sini. Lepas tu dia lambat nak masuk. Apa yang kita buat? Kita kena sambung hexagon ke tu. Hexagon pakai coil filter untuk tarik dia dekat sini, pusing main sini, kemudian biasa sini guna filter biasa ni. Viso filter. Viso filter, ingat solar dia 1 meter saja. So bila pasang sini ya, solar dia kumpul sini. Ini solar kumpul sini. Ini solar kumpul sini. So bila burung terbang, dia boleh tapak sambung. Baru dia cepat masuk. Itu sebab kenapa sekarang teknik baru kita suruh kawan kita guna pasang solar tarik. Solar tarik itu sama juga, adalah untuk bawa dia cepat masuk ke putaran. Posisi itu juga di balik kamu semak sendiri ya. So kita kena ingat selalu, bila kita tinggi, banyak itu tanda najib balik ni ya, itu rumah memang tak ada masalah, masih boleh berkembang lagi, populasi wali ada. Tetapi jikalau rumah saya sudah 7 tahun, 10 tahun ni ya, ini tanda-tanda tayar, kena cuci. Kena cuci, kena cat hitam. Biar balik itu tempat bersih. Baru lainnya burung nanti tapak petang biar lagi. Biasa nasihat saya 2 tahun lepas kena cat hitam atau kena cuci. Guna cat apa ni? Cat hitam. Cat hitam. Ada bau ke? Cat hitam yang jenis bau bau. Bisa dipakai. Okey, akhir sudah habis. Tak apa. So, tak memang orang itu. Tapi dia bau, bukan dia bau banyak. Mungkin 2-3 hari macam dia hilang. so bukan solat 9. Dalam rumah belum balik kita ada guna produk tambahan apa? Di sini pandalah kartun kimia ada, betona ada, enzim ada, tukar kayu ke atau apa. Ada oknum sendirian. Okey. Bau yang berbeza akan menarik haiwan berosakan pemangsa yang berbeza. Kadang-kadang kita dengar orang kata, oh dalam rumah kita kena ada pomon. So ada orang dalam dia ternak itu serangga. Macam itu makanan warian. Boleh juga, tapi jangan terlebih. Macam ini petani itu skin jamin. Ini skin jamin. Dalam satu tingkat bawah lebih kurang 50 petak. Itu serangga terlalu banyak, bau kuat. Itu sebab tingkat bawah dengan tingkat 1, tingkat 2 burung langsung tak ada. Cuma tingkat 3 ada burung saja. Ini kita kena hati-hati. Satu lagi, kalau boleh jangan guna itu buah-buahan dalam kita mampu kembali. Sebab buah bila anggur dia ada bau, dia akan tarik serangga lain. Serangga ni akan kacau kita punya bulu. Mr. Jem,
Dia tanya, Walid ni dia makan serangga apa? Saya tak tahu serangga apa yang dia makan. Senang kita nak mau bela serangga tu. Serangga punya biasa bulung dia bukan makan sejenis saja. Tu saya tahu banyak apa jenis. Biasa itu serangga bentuk anainya, tebaknya. Kerkatu. Kerkatu tu, sayap-sayap. Ya, ada sayapnya. Tu. Kumbang kecil, belalang kecil dia pun makan juga. Yang protein tinggi ni. Lagi satu, kita jangan buang itu nanti di atas dinding. Kalau kita buat macam ini sebenarnya salah. Dia akan paling ada yang dapatnya. Lagi satu, kalau kita nak baca itu tanda-tanda burung itu dia sampai mana dia tak boleh baca ni. Artinya ini jangan pakai. Tapi selawat masih ada ramai pakai lagi. Satu lagi, lepas kita masuk, kita kena bila kita menangkap tu burung hantu, biasa kita tak bersihkan rantai tempat dia. Kita tertinggal. Kalau cara ini tak betul. Sebab bila burung hantu dia masuk, pertama dia akan belak burung. Dia suka burung balik saja. Bila dia masuk, kita memang rumah burung balik dia suka. Dia mesti belak dinding ni. Dia buat tanda dulu. Ini burung hantu pun sama. Kelawat pun sama juga. So bila dia masuk, dia mesti belak dulu. Kemudian dia duduk sana, dia tengok mana burung yang dia boleh dapat tangkap, dia makan. Lepas tu dia belak. Kemudian dia biar anak ke sana. Bila kita tangkap itu burung, matikan ke, lepaskan dia ke, itu tempat kita kena bersih. Kalau tak bersih, ada bau tu, lainnya burung hantu lalu dia pun masuk. So macam itu muka surat 3 selepas menangkap potato dalam rumah burung balik. Entah apa tindakan yang kita ambil. Kita perlu buat apa, buang mana saja ataupun bau-baunya perlu dibersih. Lepas tu apabila pilih dinding anda selalu ada tanda warna burung balik. Kita kena berhati. Kalau dinding sana saya ada tanda itu najibnya balik, kita tulis tempat yang mana. Terakhir lepas tu apa jenis racun kimia yang kita pakai? Intona ke, 505 ke. Saya selalu nasihat kalau boleh jangan selalu guna racun di dalam kita yang mampu balik. Di sini cara buat ketahuan 4 cara utama bagaimana bahan kimia di tempat kerja boleh memasuki tubuh barang kita lah. Satu, melalui pernafasan. Kedua, sentuhan kulit atau mata. Ketiga, mendalam itu makanan atau sentuhan. So kenapa tiba-tiba kita main rumah belum balik 10 tahun ke atas tiba-tiba hasil jatuh 30, 50 hingga 70%. Kenapa? Mesti ada sebabnya. Satu, adakah dia pindah? Kedua, adakah dia mati? Apa yang saya dapat baca, mati. Pindah, kalau dia pindah kecuali kawasan alam sekitar itu cuaca udara
tak baik, tak sesuai, baru dia pindah. Tapi dia pindah perlahan-lahan, dia bukan sekaligus. Nah, jikalau mati, dia mati cepat. Nah, macam Kuantan, masa MCO, Kuantan 30% masa MCO. Selepas 2 tahun, sudah jadi 50%. Sebab kita bersama kita ada ambil itu bacaan. Kemudian sampai sekarang tahun lepas dengan setahun ini sudah 70%. Apa sebab? Sebab ini rumah kita. Kalau kita selalu ini najis, kalau kita selalu kena racun, dia membuat akan bagaimana? Dia akan naik tempat sini. Walaupun racun itu tak ada kau racun, tapi bab dia kimia selama-lama paru-paru dia tak sihat, dia mati. Ini kita kena hati-hati. Okey, sekarang kita sampai Q&A. Apa soalan paling banyak?